세시랑 Okay, 1, 2, 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Neil. Happy birthday to you. Okay. Tiup. Potong kek ni. Potong ni. Lasi dia ni buat yang lama kat kek ni. Wait. Dah. Mai pegang dulu. Potong. Jangan pegang. Okay, kita tengok mama. Kunci pacai. Dekatlah sikit, awak jauh macam mana? Ambil tiga. Kunci pacai. 1, 2. Terima kasih. Ni Ladrin tak tengok.